Hai guys, hari hujan lebat gila hari ni. Hey, baru balik dari office jam 7.18. Give you some, I keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with hands on me, yeah, bands on me. You know how it go, I got some bands on me. Aku lama dah tak ada hujan guna motosikal ni. Hari pun dah gelap guys. So maaf kalau footage ni agak gelap, sebab memang area ni agak gelap sebenarnya. Okay guys, Assalamualaikum dan selamat malam YouTubers. What's up everybody? Hari ni vlog lain dari yang lain sikit. Aku balik kerja, lama dah tak buat video. Actually aku nak inform kembara Borneo Bob YP, di mana bermula daripada KK sampai ke area Kuching ni. Hari ni Bob YP dah sampai Kuching dah. Alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. Aku just nak highlight untuk esok hari 28 hari bulan Ogos, dia akan buat greet and meet dekat T Motor. Jadi siapa yang berkesempatan yang nak join, korang boleh join dekat T Motor jam 9 pagi tak silap. Sebenarnya aku masih lagi demam, batuk tak henti, sebab tu aku memang agak slow nak buat video dan sebagainya. Oi, gelap gila. Jalan pun agak licin guys. Aku sebenarnya tadi petang aku setting kamera ni, tak ada masalah lah, hari cantik je. Lepas aku dah siap semua balik 6.30 petang, 6.30 petang tu, tiba-tiba hujan dengan lebatnya. Tersangkut sampai 7.20, almost 1 jam aku sangkut dengan hujan. Tadi petang Bob YP dia pergi ke Teluk Melano. Ramai juga bikers yang join, yang jemput dia orang dekat area Kuching ni. Dia orang berkumpul dekat Miu Miu Cafe. Tapi sayangnya aku tak dapat nak join sebab aku bekerja, masa tak sesuai lah. Sebab dia orang sampai sini hari Rabu, hari Selasa Rabu kan. Jadi memang terbatas lah pergerakan sebab orang bekerja. So aku tak sure sama ada aku berkesempatan ataupun tak nak jumpa abang Bob YP dengan Din Soya. Tapi aku cuba yang terbaik lah. Kalau dapat jumpa dia orang tu kira bonus. Aku tak sure dia orang dah balik tak daripada Teluk Melano, sebab tadi dia orang berangkat memang agak lewat 4 lebih, jam 4 lebih petang Dia weh fuck, signal mana bhai? Mentang-mentang kereta besar tu. Sebab aku tak suka sangat dengan area sini, sebab jalan dia memang agak licin dan banyak lopa air. Siapa dekat area Kuching memang hafal dah jalan ni. Jadi sesiapa yang nak jumpa Bob YP ataupun Din Soya, esok hari korang boleh ke T Motor. Aku update video ni malam ni juga, hari ni record, hari ni pun publish. Special punya. Sejuk gila bhai. Aku tadi sebenarnya ada bawa jaket dengan glove, tapi aku simpankan kat dalam beg. Sebab kalau hujan lebat macam ni, kalau aku pakai aku punya hoodie tu, dia memang rasa macam berat lah. Lepas tu dia akan rasa lebih sejuk sebenarnya daripada aku pakai t-shirt macam ni kan, kosong macam ni. Tapi sebenarnya agak bahaya sebenarnya. Kalau korang ada safety gear, korang kena pakai lah. Tapi aku memang tak ada alternatif lain. Aku terasa buka, especially glove lah korang kena pakai. Tapi kali ni aku tak pakai langsung glove aku simpankan ke dalam beg. Sebab aku just ada satu glove je. Kalau glove tu basah, esok hari aku tak dapat pakai glove. So siapa-siapa yang support Bob YP untuk kembara Borneo ni daripada Sabah sampai ke Kuching ni, korang memang terbaik lah. Aku tengok post dia memang all the time full. Ada orang tunggu dekat simpang lah, ada orang tunggu kat tepi jalan lah, semata-mata nak jumpa Bob YP and Din Soya. Tu kita dapat tengok lah macam mana sambutan orang kan, minat dengan motovlog ni. Kalau macam aku ni sendu sikit. So aku pun belum berkesempatan juga nak jumpa Bob YP, tapi dalam hati aku memang nak jumpa tau. Idola tu kan. So at least dapat jumpa sekejap ke. Sebab aku
tak pasti bila diorang balik. Aku off day lusa 29 hari bulan. Kalau dia ada lepak-lepak malam, cuaca cantik, tak hujan macam ni, mungkin aku boleh join lah. Tapi kalau cuaca macam ni, macam mana nak keluar kan? Unless kita pakai kereta. Itu lain cerita. Aku punya tayar belakang ni kalau hujan dia gelek tu, aku rasa agak seram. Nak bawa laju pun susah, nak bawa slow pun susah. Sebab dia akan efek bila time kita nak braking. Especially belakang lah. Kalau kau tekan brake belakang dia dia curve. Dia macam orang nak drift. So agak seronok lah tengok journey diorang update dekat page. Diorang check in dekat mana-mana pun orang banyak sambut. Sambutan dia ramai lah. Daripada KK, daripada Sabah sampai ke Kuching, Sarawak ni. Dekat mana tempat RV dia mesti ada orang tunggu punya. Aku tengok post dekat Facebook aku tadi, banyak member share. Sampai dekat Instagram ada follower aku cakap, bang tak join ke ride petang ni? Macam mana nak join bro? Kita bekerja, makan gaji. Dah apply cuti sebenarnya, tapi untuk kita punya company memang agak susah lah nak cuti sebenarnya. So kita kena terima seadanya. Hati kuat nak pergi, tapi nak buat macam mana, kita terpaksa tahan je. Sebab kerja kan first tu prioritasi. Tapi kalau ada peluang, macam malam-malam macam ni boleh lepak dengan YP, Alhamdulillah lah. Tengoklah macam mana nanti kalau dapat tangkap buat YP dengan di Soya. Bolehlah kopi-kopi sama kan, lepak minum kopi, sembang, borak-borak sikit. Macam mana dia punya experience journey dengan pen Borneo ni. Seperti yang korang tahu, jalan pen Borneo ni bukannya sedap sangat nak dibawa. Aku pakai kereta pun pening. Tapi aku taklah pernah sampai jejak atas daripada Betong. Sebab last pergi aku balik kampung itu, balik Betong, jalan nak cakap hancur 100% tak juga. Dia banyak lencongan, kiri kanan, and pattern jalan dia pun lebih kurang sama. So memang korang akan rasa macam, oi, bila nak sampai ni? Tu je yang korang rasa sebenarnya. So minta maaf footage gelap dengan footage tu banyak sangat dia punya watermark sebab hari hujan. Itu memang aku tak boleh bantu lah. Aku memang nak up video ni sebab aku nak update kepada korang tentang perjalanan YP lah. Apa yang diorang buat untuk event esok hari. Bagi sesiapa yang belum tahu tu, esok hari diorang ada buat meet and greet dekat Temoto. Jadi korang boleh berkunjung dekat Temoto seawal jam 9 pagi. 9 pagi. Last abang buat info aku itu 9 pagi dia akan buat meet and greet dekat Temoto. Jadi sesiapa yang ada tu korang boleh join. Sejuk gila aku dah nak sampai kat area rumah ni. Okay guys, aku rasa sampai di sini saja video kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Hari dah gelap, aku terus buka visor ni. Okay, ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind.